Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat pagi kepada anda di luar sana. Bertemu lagi kita dalam Awani Pagi. Saya Gigi Ahmad dan juga Hakim Rahman. Dan pagi ini seperti semua orang sedia maklum bahawa PRK Kimanis pengundiannya, hari mengundinya sudah pun bermula seawal jam 7.30 pagi tadi, Hakim. Dan bagi PRK Parlimen Kimanis ini sebanyak 19 pusat mengundi membabitkan 68 saluran telah pun dibuka. Dan proses mengundi dijangka berlangsung sehingga pukul 5 petang membabitkan seramai 29,619 pengundi yang layak mengundi. Okey, dan kami mempunyai wakil-wakil dan juga wartawan di Kimanis Sabah, di mana kita untuk berintah langsung pada jam ini kita ada rakan setugas kita Hashimi Muhammad dan juga Ruzaini Zulkapli yang membuat tinjauan di dua pusat pengundian di mana kita difahamkan kedua-dua calon parti warisan dan juga calon BN dijangka mengundi. Dua-dua calon berkenaan, Datuk Karim Bujang daripada warisan dan juga Datuk Muhammad Alamin, calon BN. Untuk kita mendapatkan perkembangan terkini apakah yang berlaku di sana, kita nak terus saja kepada Hashimi Muhammad yang membuat tinjauan calon warisan di sekolah Kimanis. Hashimi, bagaimana keadaannya ataupun suasananya di hari mengundi pada pagi ini? Dan cuaca okey tak, Hashimi? Okey. Hai Gigi. Okey, betul, hari inilah hari yang dinanti-nantikan oleh seluruh penduduk di Parlimen Kimanis ini. Seperti mana Gigi dan Hakim katakan, proses pengundian telah pun dibuka pada jam 7.30 pagi tadi membabitkan 19 pusat mengundi dan 68 saluran. Dan ketika ini saya berada di Sekolah Kebangsaan Kimanis, di mana di sekolah ini sahaja membabitkan 2,158 pengundi berdaftar yang akan menunaikan tanggungjawab mereka. Dan kalau boleh lihat di belakang saya ini, suasana sekarang memang pengundi sudah pun datang seawal jam 6.30 pagi tadi lagi untuk menunaikan atau menjalankan tanggungjawab mereka sebagai pengundi di Parlimen P176 ini. Dan kita difahamkan juga proses pengundian ini yang memudahkan pengundi untuk datang mengambil masa sekejap sahaja, Gigi dan Hakim, kerana tadi ada 6.30, sebaik sahaja 7.30 dibuka di sini. Proses pengundian atau membuat undi terus dijalankan dan mereka mengambil masa yang sangat cepat untuk menunaikan tanggungjawab mereka. Dan ketika ini juga kita masih lagi menunggu ketibaan calon Pakatan Harapan atau warisan Datuk Karim Bujang yang dijangka akan tiba di sini pada jam 9 pagi, kerana difahamkan beliau ketika ini dalam perjalanan dari Putatan. Dan juga untuk saya perincikan sedikit perjalanan proses pengundian ini, SPR telah menempatkan sekurang-kurangnya 650 petugas bagi memudahkan proses pengundian yang akan berlangsung sehingga jam 5 petang ini. Dan sebaik sahaja 68 saluran membabitkan 19 pusat mengundi ditutup pada jam 5 petang ini. Pengundian atau pengiraan undi akan berlangsung di Dewan Haji Datuk Seri Haji Panglima Muhammad Dun Bani di Beaufort. Dan kita jangkakan juga keputusan akan diketahui selewat-lewatnya pada jam 10 malam ini. Dan untuk ketika ini, Gigi, cuaca agak baik kerana mengikut Jabatan Meteorologi meramalkan bahawa cuaca pada sebelah pagi baik dan pada sebelah petang akan dijangka berlaku hujan ataupun ribut petir. Jadi kita mengharapkan pengundi-pengundi di Parlimen Kimanis ini untuk turun awal menjalankan tugas mereka dan diingatkan juga supaya membawa kad pengenalan bagi memudahkan proses pengundian di Parlimen P176 ini, Gigi dan Hakim. Jadi saya kira untuk perkembangan ini itu sahaja. Kita akan terus bawakan perkembangan dari masa ke masa, Gigi dan Hakim. Baik, terima kasih Hashimi Muhammad di atas laporan itu tadi. Dan kita sebelum maklum di Kimanis Sabah ini kawasan yang cukup kaya dengan keindahan alam sekitar dan juga kehijauannya, kerana apabila kita menghirup udara segar ni, terutama di sepanjang sungai Membakut ni, sambil kita orang kata apa menikmati makanan tradisi etnik Brunei, kuih kelupis. Dia buat anda rasa macam lupalah seketika kesibukan kota ni. Dan makanan popular di pantai barat Sabah itu mempunyai keunikan yang tersendiri selain rasanya yang cukup Ina. Malah ia juga produk makanan yang boleh menjana pendapatan kepada penduduk setempat, dan wartawan kita tadi Hashimi Muhammad berpeluang untuk merasai dan melihat sendiri bagaimana penghasilan kuih kelupis itu. Ini merupakan laporan yang telah disediakan untuk kita. Kita lihat apa yang menariknya mengenai kuih kelupis bersama Hashimi. Okay, baik, Assalamualaikum. Sama saya Hashimi Muhammad. Saya kini berada di salah satu lokasi produk pelancongan yang popular di Membakut ini, iaitu di Tuai Productions, di mana kita nak menyusuri ataupun meneroka apa yang menarik di Tuai Productions ini, kerana dikatakan di sini banyak aktiviti-aktiviti menarik yang boleh dijadikan produk pelancongan. Antaranya kita ada river cruise, klip-klip, ada juga makanan yang popular, yang mana di hadapan saya ketika ini salah satu makanan tradisi ataupun tradisional etnik Brunei yang dikenali sebagai kelupis. Jadi untuk kita tahu lebih lanjut mengenai kuih ini, keenakannya, bersama saya ketika ini adalah Encik Abdul Wahid Abang Yahaya, pengurus Tuai Perdas. Terima kasih bang kerana bersama dengan Astro AWANI. Ini kita nak santai-santai je borak, macam kedai kopi lah bang. Jadi kalau nak cerita ni nampak memang melazatkan. Mungkin boleh cerita sedikit, bila apa kelebihan kuih kelupis ni? Okey, kelebihan kuih kelupis ni sebab ni adalah makanan tradisional untuk kaum Brunei. Kebiasaannya disediakan untuk masa minuman petang ataupun masa kenduri kendara. Dan keistimewaan kelupis ni rasa dia ada lemak sebab dia diperbuat daripada santan kelapa, kan dia direbus masa tu yang pembuatan, yang kemudiannya. Dan juga ada juga menu, salah satu menu juga yang popular di sini adalah kita panggil tumpi karing. Inilah nama dia, tumpi karing, yang di dalamnya ada gula dan juga yang selebihnya lah. Tumpi karing ni dia makan macam mana? Dia cicah dengan ada sos ke, ada kari ke, macam mana bang? Bergantung kepada kita, sama ada kita mau guna sos ataupun kari, sebab di dalam dia sudah ada gula. Ataupun kita makan macam tu saja pun dia enak dimakan, tiada masalah. Okey, dan juga bergantung kepada kita punya cita rasa tersendiri. Dan kalau biasanya yang buat ni adalah kaum wanita, kalau popular. Abang sendiri pandai tak buat kuih kelupis ni? InsyaAllah kalau ada dibagi peluang, boleh membuat. Pernah buat tapi, ke ataupun pernah tak hangus tapi, ke? Tapi tidak sepandai dorang. Ada pandai sedikit, okay, tapi boleh buat lah. Boleh buat, insyaAllah. Tapi kalau ikutkan juga tadi, kalau kita sembah-sembah juga, kuih kelupis keistimewaan dia adalah kerana daun nyirik itu kan. Jadi boleh ceritakan sedikit, kenapa pilih guna daun nyirik ni? Okey, daun nyirik ni dia ada aroma dia tersendiri berbanding dengan daun pisang ataupun daun-daun lain. Jadi itu pasal daun nyirik tu jadi pilihan utama dia, sebab dia punya bau dan juga cita rasa dia tu dia ada kerenan di sana. So kalau pagi-pagi, petang apa ni, duduk lepak ni memang makanan wajib adalah. Ni makanan wajib. Selain daripada kita makan-makan kat sini, minum kopi, tengok ni pekat ni, apa lagi yang ada kat sini yang kita belum lagi tengok je lagi, apa ada sedikit cerita bang? Tempat ni salah satu tarikan dia adalah kita panggil ada satu monyet yang kita panggil bayau ataupun hidung panjang, ataupun diorang panggil saintifik, nama saintifik dia proboscis monkey. Di kawasan ni memang banyak kita boleh nampak tu proboscis monkey, dan juga tarikan dia yang sebentar tadi macam tu udang gala untuk orang memancing. Dan juga mungkin kalau kita boleh terjumpa dengan buaya dia, salah satu pernah tarikan dia, dengan buaya juga memang lah. Kita pernah terjumpa dengan buaya, tapi tak takutlah kalau ada takut, buaya sebab untuk dalam jangka masa sampai hari ini kita memang tahu buaya tu ganas, tapi untuk dalam jangka sampai sekarang ni belum ada lagi kes-kes yang sampai orang kena baham buaya, belum ada lagi. Jadi buaya itu bukan satu ancaman kepada penduduk setempat, bukan juga pada pelancong. Jadi kalau lihat pada segi sektor pelancongan tu bang, berapa ramai orang ataupun siapa yang datang kat sini? Pelancong dari mana, penduduk setempat ke ataupun dari luar negara ke? Okay. Bercerita sedikit. Kebiasaan dia pelancong yang datang ke Tuai Paradise adalah pelancong daripada Korea, dan salah satu yang tarikan utama yang diorang harus melihat adalah untuk firefly, maksudnya yang dia punya klip-klip, itulah yang tarikan utama dia di sini. Berbanding daripada dengan tempat lain pun ada juga klip-klip, tapi mungkin jumlah klip-klip tu mungkin agak banyak di sini kawasan ni. Ni yang tinggal kat sini ni semua saudara-mara ke atau siapa bang, kalau boleh cerita sedikit lah? Yang tinggal di sini semua rata-rata keluarga, keluarga terdekat, sepupu, sepapat lah macam tu. Yang sudah lama lah menguruskan Tuai Productions ni? Dalam 4 tahun macam tu. 4 tahun. So perkembangan Tuai Productions sudah selama 4 tahun mungkin apa lagi yang kita boleh buat untuk bangunkan Tuai Productions ni sebagai salah satu destinasi pelancongan yang popular di Sabah ni? Mungkin abang orang lama, apa boleh kita cadangkan? Mungkin insyaAllah ada untuk planning untuk akan datang. Mungkin kita akan majukan dari segi dia punya untuk tempat tinggal macam homestay. Kawasan ni kita boleh bina lagi sebab luasan tanah di sini masih lagi agak besar dan kita boleh move on lagi lah, maksudnya masih lagi kita boleh memperluaskan lagi. Jadi itu abang, cerita sedikit daripada abang Abdul Wahid mengenai keunikan di sini, makanan tradisional, makanan popular dalam kalangan etnik Brunei. Saya pun dah tak sabar, kopi ada, kuih kelupis ada, kita nak rasa. Jadi saya kira setakat ini dulu untuk perkongsian bersama saya dan juga abang Wahid. Untuk laporan penuh terus bersama dengan Astro Awani dan astroawani.com. Sekira, assalamualaikum, jumpa lagi. Itu tadi mengenai apa ni sejarah kuih kelupis tu sendiri dan bagaimana cara makan dan bentuk dia menarik sekali. Dan seterusnya kita akan ke SK atau Sekolah Kebangsaan Old Lady, Kampung Kelautan, yang mana wakil kita di Sabah di Kimanis sana, Ruzaini Zulkapli, ada meninjau calon BN bersempena dengan bermulanya hari mengundi hari ini di PRK Kimanis. Hakim. Kita terus saja nak berlintas langsung dengan Ruzaini di SK Old Lady. Ruzaini, bagaimana keadaannya di sekitar pusat pengundian di SK Old Lady ini? Ya, terima kasih rakan tugas di studio. Pada pagi ini kami berada di Sekolah Kebangsaan Old Lady Batu Enam, Kalatuan, Kimanis, di mana ia menyaksikan salah satu lokasi pembuangan undi PRK Kimanis pada kali ini. Dan untuk makluman, keadaan pada pagi ini adalah cerah, meskipun pada semalam hujan lebat, dan cuaca cerah pada pagi ini menjadikan proses pengundian pada pagi ini agak berjalan dengan lancar. Seperti yang penonton yang akan dapat saksikan sebentar nanti, keadaan semasa yang berlaku di pusat pengundian di Kalatuan ini, di mana para pengundi sudah berada di pekarangan pusat pengundian ini seawal jam 7 pagi. Dan PDM ini turut menyaksikan calon BN iaitu Datuk Muhammad Alamin akan membuang undi, di mana waktu ketibaan beliau dijangkakan sekitar jam 9 pagi nanti. Untuk makluman juga penonton, seramai 2,300 pengundi akan mengundi pada pagi ini di PDM yang kita boleh lihat di belakang saya ini, di mana PDM ini menyaksikan 5 buah saluran dibuka untuk proses membuang undi. Keadaan pagi ini mulai sesak dengan kehadiran orang ramai, di mana penonton akan saksikan nanti keadaan adalah amat terkawal dengan kehadiran pihak polis yang berkawal seawal jam 6 pagi tadi. Dan suka saya ingatkan, PRK Kimanis kali ini menyaksikan pertemuan dua calon heavyweight, di antara calon warisan PS Datuk Karim Bujang dan Datuk Muhammad Alamin dari Barisan Nasional. Itu sahaja yang boleh saya bawakan perkembangan proses pengundian pada pagi ini dan kembali ke Kuala Lumpur. Baik, terima kasih Ruzaini di atas perkongsian itu tadi. Kita harapkan proses pengundian di Parlimen Kimanis pada hari mengundi ini berjalan lancar dan tidak ada sebarang isu yang boleh merencatkan perjalanan proses demokrasi ini. Baik, bercakap mengenai Kimanis ini juga, kita tak boleh lari daripada orang kata apa, bercakap mengenai hasil laut yang merupakan punca pendapatan utama penduduk di kampung di sepanjang Sungai Bin Suluk ini. Antaranya ini mengenai belacan Bin Suluk yang memang sudah lama dikenali kerana rasanya memang sedaplah dan kualiti tinggi kerana kesegaran bubuknya. Kimanis boleh menjadi pusat industri hiliran hasil laut seperti belacan, keropok dan ikan bilis sekaligus. Boleh menambah pendapatan komuniti nelayan di sana. Dan kita nak ikuti kisah bubuk dan belacan Kimanis ni bersama dengan Nazri Kahar yang membuat liputan mengenainya. Silakan. Sekarang saya berada di Kampung Bin Suluk bersama Tuan Muhammad Nur ya. Awang Muhammad Nur, Awang Haji Muhammad Tahir. Haji Tahir. Lebih dikenali dengan nama glamournya Gandam, Pakcik Gandam. Pengusaha belacan dan juga ikan bilis yang terkenal di Bin Suluk ini dengan jenama apa pakcik? Jenama Terendak, belacan. Terendak. Seperti Terendak inilah. Terendak ni nama bintang ni. Okey. Jadi kita nak tahu bagaimana pemprosesan dan juga bagaimana kehidupan pakcik Gandam sebagai anak kampung membesarkan anak-anak dengan duit membuat belacan dan juga ikan bilis ini. Ikuti kisah bersama pakcik Gandam dalam kisah penarik kecil Kimanis ini bersama saya Nazri Kahar selepas ini. Pakcik. Okey, Pakcik Gandam. Ya. Ini adakah daripada bot sampai ke sini ditimbang, adakah ini proses pertama untuk membuat belacan? Ya, ini proses pertama. Proses pertama ni kita masuk garam. Garam. Dalam satu bakul ni ada 50 kilo, ada 40 lebih kilo. Puratanya 50 kilo. Ya. Purata 50 kilo. Ya. Lebih kurang dalam ini pula? Dalam tong besar ni berapa kilo pula? Dalam boleh simpan 400 lebih kilo lah. 400 kilo. Ya, mau dekat-dekat 500 kilo. Jadi berapa jumlah garam yang dia punya apa tu nisbahnya? Mungkin satu karung ni 25 kilo. Satu karung cukup. Okey. Cukup. Berapa lama akan disimpan di sini? Satu malam saja. Besok pagi baru cepat kita jemur. Ya. Oh, tidak lama ya? Tidak. Kenapa perlu digaram terus? Ini tradisi Datu Nini lah. Okey. Tradisi Datu Nini kemudian turun ke bapa saya, turun ke saya, nanti turun ke anak ini anak saya. Oh, apa khabar bang ya? Ya, badan sihat ya. Terus. Ya. Jadi perlu digaram terus ya, tidak tunggu lama ya. Tidak tunggu lama. Satu malam saja. Terus akan dijemur. Ya, akan dijemur. Terus. Ini kalau orang sini panggil udang apa ni pakcik Gandam? Bubuk. Bubuk. Dia banyak di pesisir pantai Kimanis ni. Kimanis, di Bin Suluk kawasan kelapanya. Inilah prosesnya lah. Kalau ini yang bikin sedap ini, kalau silap kita simpan garam, tidak begini, dia itu belacan nanti kalau jadi belacan tidak sedap, tidak wangi. Ini proses paling penting ni. Ya, ini proses paling penting ni. Ini yang paling penting. Kalau ini rusaklah belacan. Kalau rusak, apa yang penyebab rusak tu? Campuran garam tu tidak sebati. Okay. Kadang-kadang bila kita keluarkan besok pagi dia akan baunya siamai, bau kantut. Oh, bau busuk. Bau busuk. Dia tak wangi. Tidak wangi. Jadi ini proses awal yang penting. Ini proses awal yang adunannya. Adunannya. Mesti masin cukup ya. Garamnya mesti cukup. Jadi 400 kilo dengan satu kempit garam sudah cukup. Lebih kurang. Satu hari biasanya ada berapa tong akan diproses satu malam semalaman? Semua ni lah penuh. Ikut nelayan. Kalau banyak sampan, kadang-kadang sampan ni gini, ini aku target dalam 2,000 lebih kilo ataupun 3,000 kilo. Jadi tiga tan. Kalau ada lagi satu sampan lagi, dua sampan lagi masuk, habis penuh lah. Habiskan. Ini sila kami punya tempat pemaraman ni macam barisadi lah. Ya, tapi boleh dimodernkan lagi. Boleh dimodernkan. Kalau ada peruntukan, kalau ada pembiayaan. Harap-harap kerajaan, Pakatan Harapan dan warisan. Boleh lihat ini. Boleh lihat ini. Boleh bantu kami. Seperti usahawan ini ya, untuk proses belacan. Kalau tidak, inilah bangsalnya ya. Ya, inilah bangsalnya. Ini kenapa ni? Diasingkan terus untuk yang kering? Tidak proses belacan? Sama juga. Tapi ini ada orang mau macam order lain mau beri peluang lah. Kita sama-sama makan. Kongsi. Tapi dia beli kecil-kecil lah. Kecil-kecilan. Tak banyak. Pakcik Gandam, ini fresh ya? Ya, fresh. Sekarang ni berapa tan yang diangkat oleh pekerja ni? Daripada bot ni. Kalau kita lihat sampan ni macam 3,000 kilo. 3,000 kilo hampir 3 tan. 3 tan. Kalau ada masa-masa yang lebih daripada 3 tan? 10. Itu biasa? Biasa. Paling kurang? Paling kurang dalam 1 tan lah. Satu tahun. Setiap hari. Oh. Kecuali hari Jumaat. Wow. Jadi kecuali untuk keperluan pembuatan belacan, berapa jumlah tan yang diperlukan yang boleh menampung permintaan pasaran yang diperlukan oleh Pakcik Gandam untuk udang? Memang banyaklah, kalau udang ni memang banyak. Sekurang-kurang pun ratus tan. Ratus tan. Bulanan, sebulan. Ya, kemungkinan sebulan. Ratus tan. Bayangkanlah penonton, anda boleh lihat begitu gigih pekerja Pakcik Gandam mengangkat udang. Dipanggil apa tadi? Udang bubuk. Yang sesuai untuk dijadikan udang kering dan juga belacan yang baru saja mendarat di jeti ini, yang ditangkap di sekitar pesisir Pantai Bin Suluk. Pantai Bin Suluk. Ya. Tidak jauh daripada Pantai Bin Suluk. Tidak jauh. Dalam 1 jam begitu, 1 jam lebih. Begitu. Laut ini memang banyak bubuk. Tidak tempat lain tiada. Tempat lain ada juga tapi paling banyak di kawasan Bin Suluk ni, kawasan Membakut ni lah. Jadi memang sesuai lah. Kalau tidak dapat diusahakan memang rugi penduduk kampung di sini, kerana bubuk ini memang sesuai untuk dijadikan produk hiliran seperti belacan dan juga udang kering. Jadi pastinya ini merupakan punca pendapatan utama Pakcik Gandam ya. Ada juga usahawan lain. Ramai lagi usahawan yang membuat belacan dan juga udang kering di kawasan Bin Suluk ini. Okey, teruskan. Hampir penuh ya Pakcik Gandam? Ya. Okey. Bagaimana tradisi menggaramkan udang ini? Dibelajar dari mana? Dari Datu Nini lah. Datu Nini ajar bapa saya, jadi bapa saya ajar saya. Maksudnya turun-temurun? Turun-temurun lah. Sekarang ni saya ajar saya punya anak. Ya. Maksudnya kemahiran ini diwarisi. Tapi dulu saya punya bapa pakai guni lah, pakai karung yang kami pakai. Tidak ada tongnya. Sekarang moden lah. Sekarang saya modernkanlah sikit supaya menyenangkan kerajaan. Supaya kerajaan itu senang. Bah. Pakcik Gandam, garam ni ada jeniskah yang sesuai untuk digaramkan dengan udang ni? Memang ada banyak jenis, ada garam halus, ada ni sedang halus, ada kesar. Tapi yang sesuai yang beginilah yang halus. Kenapa akan jadikan belacan lebih sedapkah macam mana? Lebih kualitinya macam mana? Pertama bukan sedap dia, nanti kalau kita bikin belacan nanti dia ada air. Jadi dia susahlah kita nak packing, nak bentukkan belacan. Ya, susah. Nanti dia lembik. Lembik. Ya. Lambutnya berunai. Lembut. Terlampau lembut ya. Masuk lagi kan? Bang, masuk angkat. Jadi Pakcik Gandam, duit belacan ini membesarkan anak-anak begitu. Ya, begitulah. Saya bukan ada kerja-kerjaan. Saya punya kerja. Daripada muda dulu. Daripada bapak. Daripada bapak. Dulu pakai tumbuk. Dulu pakai bukan pakai mesin, pakai kami bilang lasung yang besar tu. Lasung yang besar. Untuk menghancurkan ini. Pakai begini. Sampai habis terkupas tangan lah. Itu tidak boleh banyak. Paling banyak pun 1,000 kilo. Kalau macam sekarang ni sampai 10,000, 5,000 kilo. Kerana kita pakai mesin kan? Sekarang pakai mesin. Okey, Pakcik. Sikit lagi mau penuh ni. Mungkin boleh tambah lagi? Lepas ni ke mana kita? Lepas proses menggaram ini? Semalaman ni ditinggalkan dalam tong ya? Ya. Kita pergi kami punya gudang lah. Gudang untuk dimasukkan dalam tong juga kan? Ya. Lepas tu baru dikeringkan. Macam sekarang ni menjemur lah. Macam yang tadi yang kemarin kita jemur. Sudah dijemur. Sekarang ada. Ini kalau akan dijemur lusa. Besok pagi sudah dijemur. Tidak lama ya? Tidak lama. Sekejap saja. Ya. Apa istimewanya Pakcik ya? Belacan daripada kampung Bin Suluk ni. Kalau daripada komen-komen orang kampung, daripada orang luar yang beli. Ini keistimewaan dia, rasa dia sedap, bau dia sedap, wangi lah. Orang cakap lah, tapi memang saya tengok pun memang sedap lah. Daripada mula pun saya nampak ini memang sedap. Memang sedap. Kita datang daripada kapal, daripada laut. Ini fresh, belacan Bin Suluk kalau makan 1 kali mau 2 kali. Kalau 2 kali mau 3 kali. Okey Pakcik Gandam. Itu apa namanya udang ni, nama tadi lupa tadi. Bubuk ini sudah digaramkan semalaman. Terus dijemur bagaimana? Dijemur pagi. Terus pagi tu? Terus pagi, jam 7 lah. Berapa jam lama 7. Perlu dijemur dengan matahari terik ini? Kalau matahari elok? Pukul 3 kami sudah angkat. Sudah kutip? Sudah kutip. Sudah angkat. Ini pun banyak, sudah separuh sudah diangkat. Ya. Okay. Kalau tidak berapa cuaca elok, mendung dan sebagainya, perlu dilanjutkan lagi ke bagaimana? Kalau cuaca tidak keluar kan, matahari tidak keluar, ya. Kami biar begitu sajalah. Walaupun 2 hari, 3 hari. Maksudnya tidak perlu jemur dulu? Tidak perlu jemur. Maksud dalam simpan dalam tong dulu? Biar di sana, jangan dikacau. Biar digaram dulu? Ya. Ada had lama ke, berapa lama atau tidak? Ikutlah kalau matahari keluar, tidak keluar 2 hari, 2 hari lah di sana. Simpan. Dia tak boleh keluar masuk, tidak boleh? Tidak boleh. Bahaya tu. Ya? Bahaya tu, nanti susah. Pertama, bahaya takut itu lalat. Kotornya? Kotor. Kumannya? Kumannya. Jadi kalau selepas ini, kalau penuh ini, saya nampak banyak tempat menjemur ini. Berapa kilo boleh sekali? Ini sekali, dalam 6,000 lebih kilo lah. Bayangkanlah. Ya. 6,000 kilo. Kalau kami ada 6 tan. Kalau ada 10 tan terpaksa disimpan dulu lah, besok baru kita jemur. Okey. Alhamdulillah. Ya. Jadi berapa ramai pekerja yang memahati untuk waktu kering? Pekerja di luar ni kami pakai 15 orang lah. Yang di dalam tu ada 4 orang, 5 orang, berarti mau 20 orang. 20 orang. Jadi itu sedikit penerangan Pakcik Gandam. Ya. Bubuk ini perlu dijemur dengan matahari yang baik dari pagi hinggalah jam 2-3 petang kan? Ya, betul. Dan terus diangkat. Diangkat akan terus dibawa ke store-nya. Dimasuk dalam tong. Ya, untuk diproses terusnya menjadi belacan. Untuk dijadikan pelacan. Menarik. Kerana ini pertama kali saya melihat di depan mata kita bagaimana usahawan ataupun kampung di Bin Suluk ini bermula dengan datuk nenek dulu, diwarisi hinggalah Pakcik Gandam ini. Jadi anda boleh bayangkan berapa lama sudah pun mahir membuat pelacan, dan inilah kehidupan mereka yang begitu mudah, begitu simple untuk menampung pendapatan seharian. Tetapi potensinya cukup besar. Kita akan tanya lagi Pakcik Gandam. Ya. Okey Pakcik Gandam. Kalau mahu besarkan lagi perusahaan membuat pelacan ini, apa yang Pakcik idamkan ataupun mahukan untuk menambah pendapatan dan juga meningkatkan produktiviti belacan dari kampung ini? Yang perlu kami pertingkatkan sekarang ni macam contohlah ini jaring lah kan. Ya, kenapa ini jaring? Ini jaring ni kami pakai kayu. Jadi kayu ni dalam setahun 2 kali cepat kami buruk. Bikin. Cepat buruk. Jadi kalau boleh saya merayu kepada kerajaan yang ada sekarang ni lah. Saya mau biarlah secara kita bikin secara pakai simen konkret lah supaya ini barang ni bertahan lama. Lagi? Selain daripada kayu untuk menjemur ni dan juga jaring ini, apa lagi yang kalau dapat ditukar cara pembuatan belacan ini untuk menambah kualiti dan juga pengeluarannya? Mesin lah. Mesin ya. Mesin. Sekarang masih manual? Masih manual. Masih yang mesin kami beli, dia punya alat kami apa ni bikin sendiri. Jadi tidak menggunakan pakai steel apa batalah kampung kan. Kita bukan ada kos yang lebih tinggi. Mesin sekarang ni selama ini itu caranya. Itu sih cara dia. Belum diubah dengan cara moden, belum diubah. Kalau itu dapat diberikan oleh pihak tertentu. Kalau kami pun lagi apa lagi? Nampaknya pembukusan tadi pun masih lagi manual. Masih lagi cara lama lah. Curak lama. Ya, harapan saya begitulah. Saya memang banyak keperluan di sini ni. Memang banyak kekurangan di sini. Pertama sekali baik, tempat pemaraman, kedua JT, JT untuk menaikkan bubuk, bubuk dan bilis pendaratan itu. Kadang-kadang kita takut jatuh ke licin. Contoh kalau kita tengok sana tempat saya memang uzur sudahlah. Uzur sudah. Harap-harap yang berkenaan, betul, tolonglah. Itu luahan Pakcik Gandam yang sudah berpuluh tahun mengusahakan industri belacan ini. Bukan beliau saja, ramai juga di kampung ini ya. Ramai. Sama ada skalanya kecil ataupun besar saja biasanya ya. Pakcik antara yang terbesar membuat industri belacan, ikan kering dan juga ikan bilis Pakcik ya. Ya. Ikut musimnya, tapi sekarang musim belacan. Anda boleh lihat lautan. Musim bubuk. Lautan udang kering ataupun bubuk yang sedang dijemur untuk dijadikan belacan. Mungkin 3 bulan nanti musim bilis pula. Lautan pula yang akan dijemur. Yang Brunei pusuk. Betul. Dia dipanggil apa? Pusuk. Okey, ikan bilis. Jadi Itu saja laporan kami sempena pilihan raya kecil Kimanis ini, dan harapkan isu-isu rakyat sebegini akan diberi prihatin ataupun perhatian oleh pimpinan politik yang akan mewakili masyarakat Kimanis dalam pilihan raya kecil 18 Januari nanti. Pakcik, betul kan? Betul, betul. Okay. Jom pakcik. Baik, itu dia tadi Nazri Kahar dan juga Hashimi bersama dengan Wakil Astro AWANI Ruzaini Zulkapli. Dan kami akan terus bawakan laporan berkenaan dengan PRK Kimanis ini di semua platform Astro AWANI. Sekian saja AWANI Pagi. Saya Hakim Rahman. Dan saya Gigi Ahmad. Terima kasih kerana menonton. Bye.